seorang lelaki berpangkat Dato antara dua individu yang ditahan polis susulan video aksi mereka membuat kawalan dan memberhentikan kenderaan di jalan awam dan tular baru-baru ini. Suspek ditahan setelah mereka hadir ke balai trafik ibu pejabat polis daerah IPD Port Dickson semalam untuk memberi keterangan. Dalam satu kenyataan, Ketua Polis Daerah Port Dickson, Superintendent ID Syah Muhammad berkata, kedua-dua mereka umur 45 dan 49 tahun menyerah diri kira-kira jam 12.45 tengah hari dan 2.30 petang semalam. Turut dirampas dua buah motosikal berkuasa tinggi dan beberapa barangan milik individu yang digunakan kedua-dua individu terbabit. Siasatan lanjut secara menyeluruh juga dijalankan bagi melihat sama ada wujud kesalahan lain. Kelemarin tular video berdurasi 3 minit yang memaparkan penunggang motosikal berkuasa tinggi yang membuat aksi lagak Marshall di jalan awam. Rakaman itu menunjukkan aksi mereka memberi arahan kepada sebuah kenderaan awam supaya memperlahankan kenderaan dan bergerak ke kiri lorong jalan bagi membenarkan sekumpulan motosikal berkuasa tinggi melalui laluan itu.